Kerajaan sedia mempertimbangkan insentif kepada pemilik restoran atau kedai makan yang menyediakan menu ramah sekiranya mendapat permohonan daripada mereka. Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kosan Hidup KPDN, Datuk Seri Saludia Ayub berkata, beliau bersedia untuk memanjangkan perkara itu kepada Menteri Ekonomi Muhammad Rafizi Ramli untuk memberi bantuan tersebut menerusi peruntukan sedia ada dalam belanjawan 2023. Dalam belanjawan yang telah dibentangkan oleh Yang Bapak Menteri baru-baru ini, satu bajet yang berjumlah 750 juta telah diberikan kepada Yang Berhormat Menteri Ekonomi dalam pelbagai inisiatif membantu B40 dan mereka yang memerlukan. Saya bersedia untuk memanjangkan permohonan sekiranya ada kepada pihak Kementerian Ekonomi, kerana dengan bajet itu mungkin mereka akan dapat insentif ataupun apa-apa panduan ataupun kursus-kursus untuk mereka diberikan bimbingan. Beliau berkata demikian pada majlis pelancaran menu rahmah peringkat negeri Kelantan di restoran Al Khalis, Pasir Tumbuh di Kota Baru pada Khamis. Salahuddin berkata kerajaan bersama-sama KPDN akan membantu mempromosikan kedai makan yang menjayakan menu rahmah itu. Katanya peniaga yang menyertai program menu rahmah semakin bertambah dengan 1,142 premis di seluruh negara setakat ini. Ini tidak termasuk restoran makanan segera.